Jalan kan. Sambil cakap. Kau cakap lah. Sekarang nak buat 4L. 4L. Ke kelas. Depan. 4L mana? 4L depan. Selat. Okay. Sekejap eh. Ni. Bacaan. Dan log. Okey. Okey. Dia satu. Masuk dia satu. Jalan. Macam. Saya ada. Dan dia 2H. Tarik terus. Okay, sabar. Sekarang nak free kan? Free kan. Free kan. Nak free. Sekarang kau reverse sikit. Reverse. Maksud dia reverse. Tak, dia 4 tu. Dah. Saya ada dapat satu bunyi. Okey, reverse. Okey. Masuk gear 1. Okey. Okey.